kompetisi di luar negara, liga manakah yang menjadi pilihan? A few minutes later. A little longer than a few minutes later. Pasal Barcelona. What? Spain lah. Kalau anda jumpa diri anda berumur 18 tahun, apa yang anda nak cakap pada dia? Jumpa dengan budak umur 18 tahun. Kan? Kau jumpa diri kau balik tapi umur 18 tahun. Betul? Apa yang kau nak cakap pada dia, pesan pada dia? Kalau nak main bola, main bersungguh-sungguh dan buktikan anda seseorang yang hebat. Bagi anda, siapa penghibur dalam tim Melaka United ni? Bagi saya, semua player, staff, coach, semua terhibur. Okay. Oh my god! Wow! Okay, pilih salah satu kan? Pep Guardiola atau Jurgen Klopp? Liga Super atau Piala Malaysia? Liga Super. Nasi lemak atau roti canai? Nasi lemak. Ronaldo atau Messi? Messi. Mbappe atau Haaland? Mbappe. Home game atau away game? Home game. Netflix atau PS5? PS5. Teh atau kopi? Kopi. Kereta atau motor? Kereta. Rock atau EDM? EDM. Saya Nasharul Idlan bin Talha, posisi penyerang untuk pasukan Melaka United. Saya nak pesan kepada penyokong-penyokong Melaka United, berilah sokongan yang padu dan jitu kepada pemain-pemain Melaka United, tak kira menang ataupun kalah ataupun seri. Kita semua sebagai pemain akan bagi sepenuhnya komitmen pada setiap perlawanan, akan kita bagi yang terbaik untuk pasukan Melaka United dan penyokong Melaka United. Dan saya harap pada setiap perlawanan datanglah ke stadium untuk bagi sokongan, kerana sokongan anda akan membantu pemain-pemain Melaka United. Thank you, Mario. Ayo tu Wi-Fi. Ionizer. Ha? Ionizer. Oh. Tu udara.